Assalamualaikum, selamat sejahtera dan selamat kembali kepada vlog Aiman Jo. Untuk vlog ini saya akan menceritakan tentang minggu pertama pembelajaran saya di UTM sebagai pelajar BITE, pelajar game programming pada minggu ketiga akademik. Yang tu saya akan explain nanti. Pada hari Isnin tak ada buat apa-apa sangat kecuali hanya membuat pemeriksaan kesihatan pelajar, dan pada waktu petang baru dapat mail daripada UTM untuk pengaktifan pelajar. Walaupun dapat mail bahawa status pelajar sudah aktif, tapi masa tu masih lagi tak boleh akses email pelajar, hanya boleh akses portal saja. Jadi saya menjenguk sikit portal untuk tengok subjek apa yang dah register dan apa jadi dalam portal itu. Hari Selasa pula, email pelajar baru dapat activate, tapi tak ada apa-apa menarik sangat yang nak cerita sebabnya email student masih lagi kosong, dan pada hari waktu petang pula dapat assign pada PA. Masa tu baru dah dapat borang untuk pendaftaran subjek yang tak boleh register automatik dan transfer kredit bagi yang subjek-subjek yang boleh transfer. Hari Rabu baru menarik sikit sebab inilah hari pertama saya menjalani kelas atas talian ataupun orang panggil online class. Jadi kelas pertama saya ialah game design principle, dan antara topik pertama yang saya belajar hari ini ialah genre-genre dalam video game. Pada kelas tersebut hanya satu genre sahaja kita diperkenalkan, iaitu action. Untuk genre-genre lain kami diassignkan dalam kumpulan untuk membuat slide dan present pada minggu depan. Jadi inilah assignment pertama saya, dan ia dibuat secara dalam kumpulan secara maya. Pada waktu petang ada kelab dan persatuan. Saya join kelab public speaking bahasa Inggeris, dan masa join kelas tu ada assignment pertama iaitu membuat video sandwich dan mengikut audience apa yang kita dapat. Kita kena buat video yang menarik perhatian kumpulan-kumpulan penonton tersebut. Video tu masih tidak buat lagi, jadi kalau dah buat tu nanti vlog minggu depan saya akan share video tersebut. Hari Khamis sepatutnya cuti Maulid Rasul, tetapi kita masih ada online class. Dan untuk kelas pertama kita ada lab game design principle. Untuk lab game design principle kita download satu software bernama Scratch. Scratch adalah satu software untuk membuat animation. Jadi kita buat satu simple animation menggunakan Scratch dan menggunakan tutorial yang kita dapat daripada Ulearn. Kita eksperimen untuk membuat simple animation menggunakan Scratch. Kelas kedua sepatutnya ialah lab untuk subjek Computer Organisation dan Architecture ataupun Komputer Organisasi dan Seni Bina. Untuk kelas tersebut kita belajar tentang numbering system, iaitu binary, hexadecimal dan octa. Dan kita belajar macam mana nak tambah, tolak, darab dan bahagi. Untuk exam hanya ada sistem tambah, tolak dan darab. Jadi bahagi hanyalah untuk tambahan ilmu sahaja. Tambah dan darab tu boleh faham, tapi tolak tu agak susah sikit lagi-lagi dalam binary sebab dia ada completion. Betul ke? Betul lah, complement. Dia ada satu benda namanya complement, dan masa setakat ni tak tahu lagi macam mana
apa maksud compliment dan apa je orang buat sebenarnya. Jadi mungkin kena tengok sedikit itu ataupun baca Wikipedia tentang complement numbers kot, baru boleh faham macam mana nak tolak binary numbers. Lagi-lagi kalau jawapannya ialah dalam negative numbers dalam decimal. Hari Jumaat ialah kelas matematik iaitu linear algebra dan discrete maths. Untuk first half untuk semester 1 kita hanya belajar linear algebra sahaja. Untuk linear algebra, minggu ketiga adalah minggu untuk belajar linear equation. Jadi orang lain semua dah belajar tentang macam mana, apa itu linear algebra dan inverse ERO, iaitu elementary row operation. Jadi untuk minggu ketiga kita belajar cara nak solve linear equation menggunakan 3 method, iaitu Gauss-Jordan, Cramer's rule dengan satu lagi ialah inverse numbers. Pada waktu petang pula kita buat tutorial, sebab tutorial tidak buat pada hari Khamis sebab lecture untuk linear algebra dia pun cuti, memang patutnya cuti pun. Jadi dia buat replacement class pada hari Jumaat, time petang, dan itu daripada pukul 3 sampai pukul 5. Jadi kita orang membuat tutorial tentang linear equation dan macam mana kita nak jawab soalan menggunakan ketiga-tiga method tersebut. Hari Sabtu ialah weekend dan hari itulah juga saya membuat slide untuk presentation game design principle untuk minggu depan, dan juga hari untuk saya mengedit blog ini. Jadi untuk masa ini saja apa yang saya dapat untuk minggu ini. Jadi terima kasih kerana menonton dan jumpa lagi pada minggu depan untuk minggu keempat. Walaupun minggu keempat ialah minggu kedua hari belajar, jadi banyak lagi kena catch up, kena belajar balik lecture-lecture minggu lepas secara sendiri. Mungkin kena tengok video YouTube ataupun baca sedikit Wikipedia tentang ni, dan juga slide-slide yang disediakan oleh lecturer. Satu lagi ialah untuk assignment yang ada pada minggu lepas, mungkin saya cuba hantar. Kalau ada lecturer tanya, mungkin saya akan explain kot yang saya ialah student dari entry intake harian kedua, dan saya masuk UTM lambat kerana UTM start semester memang awal. Jadi terima kasih kerana menonton dan jumpa lagi pada minggu hadapan.